untuk perlawanan pertama kita ada Kanda, Syarul, Anik, oh ramai tim C, ada Pak E, ada Mak Khan, Luqman, Safwan dan juga Adam. Okey. Round 1. Fight. Ke garisan. Sedia. Go. Okey, Aki sebenarnya Anik tu saja main-main tu tadi tau. Sebenarnya dia dah ke depan dah. Lepas tu dia saja. Kena dia cakap ke bahagian tengah tu, pergi dulu, pergi dulu, pergi dulu. Nanti final baru dia tapau habis cakap macam tu. Menipu. Betul. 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 Betul.